Welcome to Heavy Duty in the World of Warship. Today we are battling against Black Mike 22, Daus HMS, and Aku Marino Fuji Legend. Alamak, bos besar lah. Abang Bal, Evra Good, kacau. Okay. Alamak, itu kesalahan. Member pakai molotov cocktail lah. Alamak, tak dua aku tak dua orang ni. I like Dunkirk. Alamak, Fuso lah main kecut lah. Fuso jauh-jauh lah. Ya korang lawan Shadow ke apa? I will attack Dunkirk from behind. Alamak, aku depan sekali je pula kat sini. I don't understand you cakap orang putih. Cakap Melayu sikit boleh tak? Okay, tak ada masalah. Boleh cakap bahasa Melayu, tak ada masalah. Boleh kat Melayu boleh. My if you want to speak English, I don't have any problem speaking in English. Skipping, skipping. aku nak skipping. Motherfucker. I'm gonna say that word, please. Don't tell me. Or what you speaking, speaking around about? I'm not sure. Don't say that word again, please. Let's go capping the area A, please. Don't think I can't ping at the area A. Uyo dah punya. Uyo, mampuslah. Apa ni korang dah pergi terjejah tengah-tengah tu siapa suruh? Mana korang? Mampus datang dah. Saya ni zona apa yang dah aku lupa lah ini ada syuk aku. Oh, maha. Alamak dah masuk dah pula. Tak ada tolong spot ke? Damn it. Alright, dunk. Dunk. Orang main sebelah sana. Ah, main ada side. Aduh. Apa. Nah, division. Tak apa, division nanti ribu. Be back. Aku bagi dunk tu satu. Tak sampai dah. Tengok dah sampai dah. Oba. Tak sampai. Semua makin end damage. Oh, dia ribut. Siapa tembak aku ni? Kadang aku lah, aku main side BD lah. Tak beragak lah. Nak bosan lah destroyer aku kecut lah. Mampus lah sini game ni. Maru Yu yang dalam ni ke? Tak ada? Maru Yu? Ah, Maru Yu sana lah. Dalam oh, tu ada ni lah. PLTS ada? Tak ada kan? Ada. Abang Abal. Tiga dia tapi tak lagi nak masuk cap. Fine. Allah. Oh, kena pun. Allah. Eh, aku serius aku quit game ni. Oh, jangan. Oh, dia dengan Sean Horse lah. Jangan quit. Kenapa dia kita pelakut? Oh, nak mati lah. Patutlah takut. Ah, hilang lah pula. Kurangnya dia. Tak boleh lah pulau kacau. Mati lah kau lah bang. Aku dah tembak kapal pulau yang kena. Kesian dia. Dia tadi dia main reverse. Oh, sebaik kau tak mampus. Okay bang. Yeah, bang. Mana ada lagi? Daus, DC. Oh, tak kena. Patut dia gesek dengan kau, Marino. Ah, ini Marino. Dia dekat ni. Mana dia? Ada dia semadi lah dia tadi. Oh, dua dah. Ada macam ada kapal sangkut yang kat sebelah tu. Ah, ya. Yeah. Low E9 macam ada kapal sangkut. Hmm? Dekat point E9 macam ada kapal sangkut. Macam ah. Tak pergi cek balik. Ah, nampak lah. Bila mati. Dunker. Sangkut lah. Eh, banyak juga kapal tu. Yang dunker. Dunking donut ni ada sangkut ni. Hmm, ya lah.
Eh tapi ada Shana Horse kat belakang tu, kena baik sikit. Oh juga. Baiklah Rachel, baik. Ayah suka. Aku sangat lah di sini. Kamu tak apa, aku akan bagi kau. Oh, aku lantar. Mana bal? Oh, dua mana? Oh, ini kasi. Kawan dia lagi takut. Dapat tak? Dapat tak? Ah, dapat. Oh, dia kurang. Kena tak tahu lah ni. Kena, alamak, lepas pula. Macam apa sahaja ni, kena aku betul ni. Boom, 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 boom. Eh, cap kita, ada orang masuk si, shit man. Ada orang lagi. Yes, kan horse ada. Dua side. Ah, channel horse tu. Kalau channel horse tu, jangan bagi side. Bagi pantai sekejap. Perlu tak boleh pantai. Melayakan dia bakar. Ah, dia tembak dah nak. Ah, tembak kan? Ah, dia tembak. Oop. Dah agak dah channel horse pakai heki. Aku Marino. Aku Marino. Dah telang sekarang. Wuuu, 3000 damage dah tak usah. Tengok. Wan, Hasuaru Wan. Oh, mana Hasuaru ni. Dapat. Okay, kalau aku masuk kan, masak kan. Masak apa? Kat depan dia lagi masak ni. Wuuu, dapat juga dia dah. Sejuk tu. Dapat je dia. Oh, masak angus dia. Tapi tak banyak damage lah. Over penetrate pula. Masuk. Oh, wah. Sakit. Ada demak eh. Dunkin donut tu. Kenapa ada Dunkin donut sebelah-sebelah ni? Sudah sebelah-sebelah tu. Dari empat ikan tu. Salah aku ni. Mistake aku ni. Aduh. Dia orang pointer dua-dua depan kan ni. Dari empat ikan tu tengok aku ni. Mati aku ni. Eh, bakar nampak. Ah, nampak. Ah, bola. Tunggu dah turn. Oh, sakit dah. Pun dah pakai FD. Comelnya. Terpidur. Mana bal? Tolong bal. Orang ramai ni bal. Tiga dan pelan dan King Donut ni ada kat sini. Campur terbiru lagi ni. Tengah bersarung dengan kelantar. Kelawan. Oh, ambil kena sikit lagi. Terlepas. Okay. Oh, aku dapat lari, Epul, aku tembak Epul. Bala. Aku rempuh je, tak apa. Oh, tidak tapi tu. Wah. Wah, hajar itu raya ni. Bintang, kau kena torpedo tau. Dia jaga lah, pembuki dekat gila. Apa dia tembak di belakang ni? Eh? Betul lah. Pembuki ni lah. Dia macam pembuki ada lah. Bye-bye pun. Oh, jantik makan carrier tu pun ada. Oh, tidak. Eh, makan carrier tu. Ya, kasih makan je. Oi, torpedo banyak kau depan kau. Tahu, dah boleh tak? Okay, lepas. Haa, clear. Oh, cantik. Citadel dia. Oh, cakit. Cakap belayat, betul. Kadilat. Berdengung. Bukan aku, haa. Iyot lah. Alah, ni. Eh, aku dapat lanun. Jauh je. Ah. Kejang. Dah. Eh, robot elu. Dah. Tak kena. Apa yang susung kau orang ni? BC pun tak.
Elak, aku elak. Oh, sempat lagi boleh lagi makan aku. Aku dah elak gila. Makan dia, makan dia mana lo? Makan dia mana lo? Alah, aku kena. Tepedo. Oh, banyak ada video. Tu banyak kena gol tiba-tiba timbun dia bagi aku. Tu ah. Aku pun banyak juga dia bagi tadi. At least aircraft carrier dia musnah sikit lah, separuh je lah. Kasih, kena lah cerita dia sikit tadi. Aircraft carrier. Habis oh. Mana nak bagi tepedo eh? Tak kena. Aku ingat kan dia dah lepas, laju tu dia ada punya reload torpedo dia. Bang, ni apa dah kena nak berdua-dua sekali kat sini ya? Oh, main pusul ni main reverse tu. Eh, musnahkan nak kena nak tu. Tidak! Tidak! Bayan kat belakang! Come on, Bang. Epul, aku datang Epul. Datang le. Cari bal. Cantik. Aduh. Daus pula ada dekat depan tu lah kan. Au, au, au. Aduh. Tengok Daus. B tu, cat B tu dia nak cat balik. Lanun, mana kau nak lari Lanun? Aku nampak kau. Aku dah tembak. Hasu haru. Oh, pandai lah. Kalau jadi surprise tapi pun tak boleh kan. Surprise. Eh, mana ni? Alah. Oh, yalah, betul lah. Team ni noob. Tak ada apa. Aku dapat pintu, aku diam je. Eh, tengok, tak ada apa. Nampak semua mati berkelompok semua. Oh, Syah, nampak apa sebelah ni? Kemain lagi eh, Black eh. Haa, semangat dia nampak. Tidak, dia pun timbul. Lagi. Come to Papa. Come to Papa. Bal, apa kau buat, Bal? Aku kena. Apa pusing bal. Tapi bal. Dikit lagi. Lanun bakar aku. Aku rasa 35 pusing em. Selama torpedo aku tak ada. Wuih, ramainya dekat situ. Geram tu. Sampai sana kau ya. Online. Oh, semua belasan main chat. Main chat aku tak nampak sure lah. Semua orang suka. Orang lain yang makan. Habiskan chicken blend dulu. Orang lain tu lari kamu. Chicken blend pandai je. Oh, tu. Apa habiskan ni? Mexico. Oh, dah juga chicken blend ke dia. Nasib lah, memang nasib ada budak seorang tu tadi tu. Eh bro, aku keluar. Okay. Eh, siapa nak join lagi ya? Set lah better lah. Banyak sangat ni. Gila kau bawa. Kali ni team ni memang nuk lah. Nampak tu bawah sekali tu pusu. Weh, malu weh. Bal, geram dengan aku bal. Pusu tu main ni. Free kill, come. Tak tahu mana dia pergi. Tak pergilah, lama tak nampak dah. 17 ni macam pelik tengok. Allah, Wan Lanun. Kenapa kau lagi bawah Wan Lanun? Team no. Okay, I hope guys enjoy the video. I'll see you soon in the next one. Heavy duty, Roger and out. You guys, I got anything to say? Before I end this video?